Kegiatan. Dengan mentempir dia. Bibit nah. Kemana pun tu. Tengi. Tapi bibit belum tu iya. Pahapai nak. Ada upah mana ni? Sudah. Awak ni pun hebat merenggut ni bila. Nampak likut bukannya tu. Ben, tetapi kenapa hang watak-watak tu? Kena bapik, bapik. Bolan tak nak? Mana bolan tak? Hit. Eh, gede, gede. Waktu je, waktu je. Waktu je, udah.